نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتفكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. الحمد لله puji pujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah kurnia-Nya kita dapat bersama-sama di sini pada hari ini untuk kita sambung pengajian kita di dalam kitab Faridatul Faraid fi 'Ilmil Aqaid bagi Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fattani rahimahullah taala. InsyaAllah kita akan sambung pada ayat
yaitu tergambar pada akan ternafinya, ternafi wujud. Maknanya kita kata Allah Ta'ala itu wujud yang mana tiada tergambar pada akan akan ternafinya wujud. Maknanya tiada tergambar pada akan bahawa Allah Ta'ala itu tak wujud. Nah, itu tak tergambar pada akan sama sekali. Maknanya tak tergambar pada akan ni tak boleh terima pada akan sama sekali. Tak boleh terima pada akan sama sekali bahawa Allah Ta'ala itu tidak tidak wujud. Dan wajib atas mukallaf mengetahuikan bahawasanya wujudnya wujud Allah itu, wujud Allah itu ain zatnya, diri zatnya, atau lain daripada zatnya, zatnya zat Allah. Baik, ini rasanya dia la'alla sawab, kemungkinan terlepas sikit tadi. Bukan dan wajib atas mukallaf, dan tiada wajib, ketambah itu. Itu mungkin terlepas sikit. Ya. Dan tiada wajib atas mukallaf mengetahuikan bahawa sewujudnya wujud Allah itu ain zatnya, diri zat Allah Ta'ala, atau lain daripada zatnya zat Allah. Maknanya lain daripada zatnya ni dengan makna sifat lah. Maknanya tak wajib satu orang mukallaf tu dia memahami wujud tu sama ada, sama ada diri zat itu ataupun sifat wujud. Tu khilaf lah. Sebab ada setengah daripada ulama' mutakallimin, dia kata wujud tu bukanlah sifat tapi diri zat tu yang wujud. Dia bukanlah sifat tapi diri zat tu, diri zat Allah tu yang wujud. Tak perlu lagi kita nak kata adanya sifat wujud, kalau diri zat Allah Ta'ala itulah yang wujud, bukan satu sifat lagi lah. Boleh faham? Tapi ada ulama kata tak, wujud ni pun satu sifat juga bagi Allah Ta'ala. Tu perlu tak kita tahu khilaf ni? Tak perlulah, cukup tahu Allah Ta'ala ada sifat wujud, selesai lah. Tak perlu nak bahas panjang wujud tu adakah diri wujud, adakah zat tu yang dikatakan wujud, ataupun wujud tu berkait dengan satu sifat lain iaitu sifat wujud. Wujud-wujud tu maknanya ada lah, kita kata. Contoh macam ni lah, botol ni. Kita kata botol ni ada. Ada. Ada tu merujuk kepada apa? Kepada diri botol. Tak perlu kita kata ada sifat ada pada botol, sifat wujud pada botol, tak perlulah. Cukup kita kata botol ni ada, ada. Ini ulama bahas ni panjang lebar jugalah. Sama ada wujud tu adalah ainul mawujud ataupun wujud tu satu sifat. Tu tak wajib. Dia bukan wajib. Ni mungkin kita kata apa, ada jatuh sikit lah. Ada kita kata mungkin la'alla sawab, mungkin salah cetak ke apa ke, lebih kurang lah kita kata. Tu dia. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maknanya kita kata kerana, dia kata kerana, tak perlu kita nak tahu tu. Tak perlu kita nak tahu adakah wujud itu adalah diri zat tu ataupun sifat, tak perlu nak tahu. Kerana apa? Tu dia. Kerana demikian itu, iaitu nak kena tahu tadi tu, nak kena fikir tadi tu, khilaf tu, setengah daripada ghawamidu ilmil kalami.
Setengah daripada ghawamit. Ghawamit ni apa? Kerumitan. Kerumitan ilmul kalam. Kerumitan ilmil kalam. Ilmi kalam ni, kalau kita kata ilmu kalam ni, dia ilmu yang berkait dengan ilmu tauhid ni lah. Kalau secara umum, secara umum ilmu kalam ni kait dengan ilmu tauhid ni lah. Ya, salah satu daripada nama ilmu tauhid iaitu ilmu kalam. Tapi ilmu kalam ni dia lebih daripada tu lagi. Ilmu kalam ni dia lebih kepada perbahasan qawaid aqliyah. Kaedah-kaedah akal. Dia lebih daripada tu. Dia bawa kepada perbahasan falsafah. Dia bawa kepada perbahasan-perbahasan mantik dan sebagainya. Dan ulama kata kenapa dinamakan juga ilmu tauhid ni sebagai ilmu kalam? Salah satunya kerana perbahasan sifat kalam Allah Taala itu terlalu banyak dibahaskan, sehingga kan yang paling susah untuk dibahas adalah berkait sifat kalam. Dan kita kata Allah Ta'ala dia ada kudrah, iradah, ilmun, hayat, sama', basar, kalam kan? Sifat kalam tu. Ada ulama' kata kenapa dinamakan ilmu kalam? Kerana susah bahas sifat kalam. Maha berkata-kata tu susah nak dibahaskan. Memang panjang lebar perbahasannya. Cuma kita kata yang dipaham dengan ilmu kalam di sini ni, sebahagian lagi ulama, bahkan majoriti ulama mengatakan kenapa dikatakan ilmu kalam ni, sebenarnya dia lebih lagi perbahasan dia yang membawa kepada perbahasan yang lebih dalam, yang lebih halus gitu. Baik, maknanya yang lebih dalam tu tak perlu tahulah, tak apa. Itu rumit tu, benda rumit tak perlu tahu. Baik. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, katanya lagi, dan mustahil lawannya, lawan wujud, iaitu Adam. Ertinya, erti Adam tu tiada ada, yakni tiada wujud. Maknanya apa? Mustahil. Maknanya tak terima akal, tak tasawur pada akal sama sekali. Tak boleh digambar pada akal sama sekali. Lawannya, lawan bagi wujud tu, iaitu lawan bagi wujud tu Adam, iaitu tiada. Ertinya tu, erti Adam tu tiada ada, maknanya tiada Allah. Tu mustahil lah, tak terima akal. Dan dalil, dalil ni alamat ataupun tanda. Dan dalil atas wujud Allah Ta'ala itu segala makhluk ini. Ni kita kata dalil paling ringkas. Dalil paling ringkas sekali bila ditanya kepada kita, apakah dalil, apakah alamat, apakah tanda wujud Allah? Maka dalil paling ringkasnya alam ni. Tu. Adanya alam ni. Wujudnya segala makhluk ni. Itu dalil adanya Allah Ta'ala. Kerana, dia bagi tahu sebab kenapa dalil dia ni adalah segala makhluk ni. Kerana ia makhluk tu mungkin makhluk tu dia termasuk di dalam golongan yang kita kata mungkin. Ertinya, erti mungkin tu patut ada. Maknanya apa? Boleh terima ada dan patut tiada. Patut tiada ada. Maknanya boleh terima tiada. Itu maknanya. Sebab apa? Sebab makhluk ni dikatakan mungkin. Makna mungkin, boleh terima ada, boleh terima tiada. Dia boleh terima dua belah pihak. Dia boleh terima salah satu tu.
Sama ada dia boleh ada ataupun dia boleh tiada. Harus sahaja dia ada, harus sahaja dia tiada. Itu dia. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka kita katakan bahawasanya makhluk ni, setiap daripada makhluk ni dia adalah mungkin. Setiap daripada makhluk ni adalah mungkin. Kerana makhluk ni dia boleh ada, boleh tiada. Sebab tu para ulama ni bahagikan mungkin ni kepada empat bahagi pula. Para ulama bahagi mungkin kepada empat bahagi pula tu. Cuma kita tak bahas panjang lebar lah. Cukup kita kata mungkin ni dia harus ada, harus tiada. Boleh ada, boleh tiada. Dia boleh terima salah satu tu. Maknanya kalau ada ketika tersebut, maka adalah dia. Kalau tiada, maka tiadalah dia, tak terima ada. Gitu. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jadi bila kita kata bila kita katakan bahawasanya makhluk ini dia boleh ada, boleh tiada. Boleh ada, boleh tiada, maknanya pada asalnya sebelum makhluk ni dijadikan, dia sama berat. Sama berat, iaitu boleh ada, boleh tiada. Boleh ada, boleh tiada, dia sama berat sebelum diadakan. Kemudian Allah Ta'ala dengan keputusan dia yang azali, dengan iradah dia, dengan kehendak dia yang azali, dia berkehendak menjadikan. Sampai ke satu waktu ada, maka ketika tersebut tak terima tiada lah, dah ada dah kita. Itu. Sampai satu keputusan lagi Allah Ta'ala telah tentukan ajal kita, maka ketika tersebut pula kita tiada, tak terima ada. Macam tu. Dia boleh terima dua-dua tu. Baik. Tapi dia tak boleh terima dalam satu masa lah. Ada dan tiada tak boleh terima lah dalam satu masa. Dia salah satu lah maknanya. Dia salah satu. Sebelum tu dia berat antara dua-dua. Dia maknanya salah satu tu. Baik. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jadi katanya lagi, dan tiap-tiap mungkin itu, tiap-tiap mungkin ni selain Allah lah, makhluk lah, tiap-tiap mungkin tu selain Allah, selain Allah. Allah bukan mungkin. Allah bukan mungkin. Mungkin ni boleh ada, boleh tiada. Allah Ta'ala tu memang ada, wajib ada. Tu. Dia bukan harus ada, harus tiada macam kita. Dan tiap-tiap mungkin itu tak dapat tiada, bahawa ada baginya, bagi tiap-tiap mungkin tu yang mengadakan dia. Yang mengadakan dia, dia mungkin tu. Maknanya apa? Setiap daripada kita ni yang dikatakan mungkin, sudah pastilah berhajat kepada yang mengadakan kita. Sudah pastilah kita berhajat kepada yang mengadakan kita. Kerana dulu kita tiada, kita ni bermula daripada tiada, kemudian kita ada, maka sudah pastilah kita berhajat kepada yang mengadakan kita. Itu dia. Sedangkan Allah Ta'ala dia tidak bermula dengan tiada. Allah Ta'ala itu memang ada. Wujudnya Allah Ta'ala itu adalah wajib wujud, yang tiada mula, tiada akhir. Maka tak berhajatlah oleh Allah akan yang menjadikan dia. Itu maksudnya. Baik. Atau kerana ia baharu. Maknanya apa? Dan tiap-tiap mungkin itu tak dapat tiada, bahawa ada baginya, bagi tiap-tiap mungkin tu yang mengadakan dia, mengadakan mungkin. Atau kerana ia mungkin tu baharu. Baharu ni apa maknanya? Baharu tu maknanya sebelum tu tiada. Itu maksud baharu. Mungkin ni dia boleh terima dua belah pihak. Itu makna mungkin. Kalau baharu tu maknanya sebelumnya tiada kemudian ada. Dia berlaku perubahan. Itu baharu. Kita ni makhluk. Kita ni juga mungkin. Kita ni juga baharu.
Ini tiga-tiga tu. Ya? Sebab apa? Kita ni makhluk. Makhluk tu dengan makna dah dijadikan. Dan kita juga mungkin, kerana boleh jadi setelah kita dijadikan, kita ditiadakan. Harus tiada. Dan kita ini baharu, kerana berubah-ubah kita. Ada mula, ada akhir. Ada pergerakan, ada diam. Kita punya membesar kita, zat kita ni membesar, kemudian mengecil, contohnya. Ada perubahan-perubahan lah. Perubahan-perubahan jisim dipanggil. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, tu dikatakan apa dia? Dikatakan ni makhluk ni adalah baharu. Baik. Dan tiap-tiap mungkin itu mana tadi? Baharu atau kerana ia baharu, yakni mungkin ni baharu. Ertinya erti baharu ada kemudian daripada ketiadaan. Sebelum tu tiada, kemudian ada. Dan tiap-tiap yang baharu itu tak dapat tiada bahawa ada baginya bagi baharu yang membaharukan dia. Ertinya yang mengadakan dia. Maknanya bila kita kata makhluk ni dia adalah mungkin, maka dia juga adalah baharu. Bila dia baharu, maka sudah pastilah dia berhajat kepada yang membaharukan dia. Maknanya apa? Yang mengadakan dia. Itu dia. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, adanya kita ni, kalau kita tengok adanya kita ni, asbab dia ada sebab, sebab hakiki dia, asbab hakiki dia daripada Allah Taala lah. Nah, adanya kita ni asbab hakiki dia, yang hakikat dia, yang sebenar-benar sebabnya, yang sebenar-benar kita ni wujud ni, adalah daripada Allah Taala lah yang menjadikan kita. Tetapi kebiasaan kita ni asbab adi dipanggil, iaitu sebab-sebab adat. Sebab-sebab adat kita ni terjadi daripada mana? Daripada persenyawaan, daripada persetubuhan ibu ayah kita. Itu sebab adat dia panggil. Itu dia sebab. Sebab adat. Nah, maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka bila kata sebab adat, bila kata sebab adat, boleh jadi juga bersalahan dengan adat. Kan? Itu dia. Contohnya Nabi Adam alaihissalam tak ada pun mak ayah. Contohlah kan. Itu sebab adat dia panggil. Adat ni dia boleh bersalahan dengan adat. Jadi hakikatnya kita semua ni daripada Allah juga. Tu. Hakikatnya. Baik. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi Isa pula kan. Nabi Isa mak saja. Ayah pula tak ada. Tu. Nak tunjuk gitu. Maknanya ni sebab adat saja ni. Sebab hakikat Allah Ta'ala yang jadikan kita tu. Baik. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka katanya lagi, kemudian jika datang soal, datang orang tanya atau i'tirad atau bangkangan, orang bangkang kita. Orang bangkang kita, kita kata Allah Ta'ala wujud, dia bangkang kita. Maka hendaklah engkau jawab daripadanya, daripada soalan tu ataupun daripada bangkangan tu, atas jalan yang dituntuti. Atas jalan yang dituntuti ni maknanya atas jalan yang dah disyarah di atas itulah yang tadi tu. Atas jalan yang kita dah syarah tadi itulah, maknanya apa? Maknanya dalil Allah Ta'ala ni wujud, kita kata apa, alam ini, makhluk ini. Macam mana kamu kata makhluk ni? Kerana makhluk ni baharu. Makhluk ni mungkin boleh ada, boleh tiada. Bila makhluk ni boleh ada, boleh tiada,
maka dia memerlukan kepada yang mengadakan dia. Ha, itu dipanggil mungkin. Dan makhluk ini juga baharu. Baharu ni apa? Mulanya tiada, maka dia memerlukan kepada yang mengadakan dia. Ha, itu sama juga. Maknanya baharu ni berubah daripada tiada kepada ada. Mungkin boleh terima ada, boleh terima ada, boleh terima ada, boleh terima tiada. Itu mungkin. Maka bila adanya alam ni menunjukkan alam ini kita tahu setiap daripada makhluk itu mungkin. Maknanya alam ni mungkin. Alam ni baharu, yakni bermula daripada tiada alam ni. Maka kita kata kepada dia, sudah pastilah alam ni sendiri memerlukan kepada yang menjadikan alam ni. Ha tu. Ha, cukup dekat tu lah kita kata kepada dia. Adapun keadaan yang mengadakan itu, maknanya adapun keadaan yang mengadakan mungkin itulah kita ni lah. Keadaan yang mengadakan makhluk tu, namanya, nama yang mengada tu Allah. Dan lainnya lain daripada nama Allah. Maknanya nama dia banyak lah. Kan nama Allah ni ada 99 nama lagi. Ar-Rahmannya, Ar-Rahimnya, kan, Al-Maliknya, Al-Khaliqnya, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin dan sebagainya. Banyak lagi lah. Tu. Maka iaitu yang mengadakan kita tu, yakni Allah tu lah, diketahuikan. Kita tahu tu daripada mana? Daripada khabar, maknanya daripada berita Rasul alaihi mussalatu wassalam. Maknanya kita tahu bahawasanya Tuhan yang menciptakan alam ni. Kita kata pada akal kita ni, kita tengok alam ni, oh alam ni dia mula daripada tiada kepada ada. Sebelum tengok kepada alam yang luas ni, tengok depan kita dululah. Ya, sebelum tengok kepada langit yang tinggi luas tu, tengok pada diri kita dulu. Tengok pada saudara mara kita. Dia ada mula. Binatang ternakan kita ada mula. Kan? Tumbuh-tumbuhan kita ada mula. Yang kita tanam. Apatah lagi sekalian alam. Tengok daripada kecil tu. Sebab tu para ulama kata, kita tengok daripada yang kecil-kecil sampai ke besar-besar. Tu. Tengok daripada yang bawah-bawah ni sampai yang atas-atas tu kita tengok. Setiap daripada tu ada mula. Tu. Maka bila akal kita mengatakan, oh ada mula ni, sudah pastilah ada yang menjadikan. Tu. Contoh kita kata senang cerita. Surau ni. Surau ni kita tengok ada mula pembinaan dia. Sudah pasti ada yang mula menjadikan, yang membina surau. Tapi menjadikan tu zahir jelah kita kata pada pada kalam kita, hakikatnya Allah Ta'ala yang jadikan juga. Tu hakikat dia lah. Kita tengok lagi depan kita ni, meja ni. Ada mula dia. Sudah pasti ada yang menjadikan. Tengok pada cawan, botol, kitab, kapet ni. Setiap daripada ni semua ada mula. Semua ada mula. Sudah pastilah daripada kecil-kecil ni pun ada yang menjadikan. Sudah pastilah alam yang terbentang luas indah ini, sudah pastilah ada yang menjadikan dia. Dan yang menjadikan tu pula, sudah tentulah tak sama seperti yang dijadikan. Kerana kalau yang menjadikan itu pun dijadikan, sama-samalah juga dia ada mula kalau macam tu. Sama-samalah ada mula. Maknanya, yang menjadikan ni, dia mesti tiada mula. Tu. Maka siapa dia? Akal kita dah fikir, siapa dia? Siapa yang jadikan alam ni? Maka Allah Ta'ala datangkan Rasul. Datang Rasul ni lah dia bawa khabar. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahui olehmu bahawa sesungguhnya tiada Tuhan selain Allah. Oh, namanya Allah. Itu dia. Itu datang Rasul bawa khabar.
bawa berita, bawa wahyu gitu. Baik. Dan apabila sabitlah, makna tetaplah ada Allah Ta'ala, mustahillah atasnya Allah, atas Allah tu adamnya. Dua kalinya tak kena ni. Dan apabila sabitlah ada Allah Ta'ala, mustahillah atasnya adam. Tu sampai situ je. Nya tu tak ada, adamnya tu tak ada. Mustahillah atasnya, atas Allah adam. Ana akan adam. Itu maknanya. Mana bila tetaplah Allah Ta'ala tu wujud, maka mustahillah tak wujud. Tak terima, tak tasawur pada akal sama sekali, bahawasanya tak tergambar pada akal sama sekali, bahawasanya Allah Ta'ala ini tak wujud, tak tergambar pada akal. Itu. Itu yang pertama, sifat yang pertama yang kita belajar di dalam sifat 20. Kemudian masuk pula kepada sifat yang kedua, qidam. Itu dia. Itu kita belajar, kita baca dalam apa namanya, lagu Raihan tu kan, Allah wujud qidam baqa. Itu qidam yang kedua pula. Qidam yang kedua. Katanya kedua qidam, bila sebut kedua qidam, makna di sini sifat yang kedua qidam. Tu sifat yang kedua qidam, erti qidam sedia, dan dikehendaki dengan dia, dengan sedia tu, sedia yang dhati. Tu dia. Sedia yang dhati. Maknanya apa? Sedia ni maknanya tiada mula. Itu maksudnya. Sedia ni dia punya terjemah. Makna sedia tiada mula. Umpama kita kata botak. Makna kepada botak tu, tak ada rambut lah. Mandul, mana tak ada apa, mana mandul tu tak ada anak. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala, bila kata sahaja di sini ni, sedia, mana sedia tiada mula. Baik. Jadi dia kata apa? Ertinya, erti qidam tu sedia, dan dikehendaki dengan sedia tu, sedia yang dhati. Apa makna sedia yang dhati? Maknanya tiada mula tu nisbah pada zat. Itu maknanya. Dhati, dhati tu, ya belakang tu, ya nisbah dipanggil dalam kaedah bahasa Arab. Maknanya apa? Sedia di situ nisbah pada zat Allah Ta'ala. Maknanya tiada mula ni nisbah pada zat Allah Ta'ala. Tu dia. Maknanya tuan-tuan yang dimuliakan Allah, bila kata sedia tu sedia zati, terkeluarlah daripadanya sedia dipanggil qidam zamani. Sedia nisbah pada zaman. Apa makna pula dah? Tak perlulah kita bahas sebab tu. Nanti kita bahas panjang lebar pula nanti. Baik. Cukup, kat situ cukup, tak payah. Baik. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, dan maknanya, makna qidam zati itu ketiadaan permulaan bagi wujud. Wujud apa? Wujud Allah lah. Tu. Tiada mula bagi wujud Allah. Ertinya, erti tiada mula bagi wujud Allah tu, tiada mendahulukan ada Allah itu oleh Adam. Adam tu apa? Tiada. Maknanya tiada didahului wujud Allah Ta'ala itu oleh tiada. Maknanya sebelum tu tiada, kemudian ada. Itu mustahil. Tak, bukan. Sebelum tu tiada, kemudian ada, itu mustahil. Itu dia. Ini kena faham betul. Dalil kita kata apa? Dalil daripada Quran, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, kan?
Dialah yang awal, dialah yang akhir. Makna di situ apa? Tafsir para ulama, huwal awwalu bil ibtida' wal akhiru bil intihak. Ha tu. Dialah yang awal tanpa ada mula dan dialah yang akhir tanpa binasa. Ha tu. Ah tu dia. Ha tu kata Nabi SAW, sabda Nabi SAW juga. Kanallah wa lam yakun syai'un ghairuh. Ha tu kan. Wa lam yakun syai'un ma'ah. Ha boleh jugaklah. Bahawasanya Allah Ta'ala tu ada dia, ada Allah Ta'ala ni ha, tiada permulaan dan tiada pengakhiran baginya. Tu baik. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan keluar dengan sedia, maknanya tak masuk, tak masuk bicara ni, keluar tu dengan maknanya tak masuk bicara ni, dengan sedia yang zati, maknanya dengan tiada permulaan yang nisbah pada zat, iaitu Allah Ta'ala lah. Itu sedia yang zamani. Tak masuk dalam bicara. Sedia, maknanya tak ada permulaan nisbah pada zat tu, tak masuk dalam bicara ni, iaitu sedia yang nisbah pada zaman, pada masa. Iaitu sedia yang zamani itu panjang masa serta terdahulu Adam, maka tiada dikehendaki di sini pada bicara ini. Maksudnya apa tuan-tuan? Baik, kita kena faham makna qidam dulu. Okey, jadi bila kita kata qadim, bila kita kata qadim dalam bahasa Arab itu, kalau pada bahasa itu maknanya sesuatu yang lama. Boleh faham? Bahasa Arab pada bahasa maknanya sesuatu yang lama. Itu qadim. Rumah ni lama, kita guna perkataan apa? Qadim. Tapi bukan maknanya kita guna perkataan qadim dalam bahasa Arab tu dengan makna rumah ni tiada mula. Kalau dinisbah pada bab masa, maknanya apa? Pada bahasa sahaja, bukan pada bab ilmu tauhid ni. Kalau pada bab ilmu tauhid ni, qadim di sini dengan makna tiada mula, boleh faham? Tapi kalau qadim di sini ni dengan makna pada bahasa Arab semata-mata, itu maknanya lama dah. Ha tu. Lama dah itu, itu merujuk kepada makhluk yang sebelumnya tiada kemudian ada. Ha tu. Baik. Katanya apa? Iaitu panjang masa. Panjang masa ni. Contohnya kalau dalam bahasa Arab lah. Dipanggil apa? Contoh kita kata dalam kalimah bahasa Arab. Hadal mabna qadim. Bangunan ini dah lama. Jadi kalau tuan-tuan pergi Arab nanti contohnya. Buat umrah ke apa ke. Tuan-tuan cakap dengan orang. Hadal mabna qadim. Bangunan ni dah lama. Contohnya. Dia takkan tak faham ke? Dia takkan tak faham. Apa pula kau kata bangunan ni tiada mula? Bukan itu maksudnya. Dia pun faham. Bila sebut dari segi bahasa Arab, semata-mata bercakap ni, qadim di situ dengan mana? Dah lama. Bukan bermaksud tiada mula. Tapi kalau qadim tu nisbah pada zat Allah Ta'ala, itu dengan makna tiada mula. Ini yang nak cakap kat sini ni. Itu dia. Baik. Setengah kitab pun tuan, dia kata macam mana nak kata, nak sabitkan makhluk tu qadim, maknanya makhluk tu masa dia dah lama, dia ni dah lama dah, ataupun kita kata bangunan tu dah lama, macam mana nak kata dia dah lama. Setengah kitab dia tambahkan, mesti melebihi 12 bulan, yakni setahun. Dia ada pula tempoh dia. Kalaulah bangunan tu dia dah lebih setahun, baru boleh sebut bangunan ini qadim, maknanya dah lama. Kalau tak lebih setahun lagi, masih lagi dipanggil hadzal mabna jadid, bangunan ni baru lagi. Itu dia. Itu bahasa Arab. Bahasa Arab dia lain tuan ya. Itu dia. Kalau bangunan ni baru 6 bulan, 8 bulan, 9 bulan, dia kata ni baru lagi.
Tapi kalau bangunan dah 12 bulan ke atas, dan setahun ke atas, dia boleh letak istilah qadim. Qadim di sini dengan makna dah lama gitu. Baik. Baik. Nah, jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mana sikit lagi? Iaitu sedia oleh Adam. Dan keluar dengan sedia yang dhati itu sedia yang zamani, iaitu panjang masa serta terdahulu Adam, terdahulu tiada, maka tiada dikehendaki di sini pada bicara ni. Dan mustahil, tak tergambar pada akal sama sekali lawannya, lawan qidam tu. Lawan tiada mula tu, iaitu lawan dia tu hudus. Hudus artinya apa? Artinya, erti hudus tu baharu. Baharu ni kita dah faham tadi, baharu tu apa dia? Bermula dengan tiada kemudian ada. Maka mustahil sama sekali lawan dia. Bila kita dah sabitkan, dah tetapkan bahawa Tuhan yang menciptakan makhluk ni, dia mestilah tak seperti makhluknya. Maknanya tiada mula bagi dia. Bila tiada mula bagi dia, sabitlah qidam. Bila sabit qidam, mustahillah apa dia? Hudus. Ha, tu. Mustahillah baginya baharu. Ha, tu dia. Baik. Ha, maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dan dalil qidam Allah taala itu bahawasanya jika ada ia Allah tu baharu, maknanya ada mula, nescaya berhajat ia Allah tu kepada yang membaharukan dia, menjadikan dia lah Allah Ta'ala tu. Dan iaitu berhajat kepada membaharukan dia tu mustahil. Tu dia. Kerana daur artinya berkeliling, wallahu a'lam. Ni tak perlu sembang, tak perlu sambung lah ni. Ni kalau sambung ni pening nanti. Nanti kita sambung lain insyaAllah. Nanti kita sambung lain. Kita berhenti pada dan dalil qidam tu. Tu. Kita berhenti pada situ ya. Dan dalil qidam, saya kena catat ni. Lupa ni. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ada soalan? Tak ada. Tak ada. Baik, masya-Allah. Nanti sesambung lagi. Perbahasan ni tak ada. Ada juga ada. Tak ada. Tak ada. Baik. Wallahu taala a'la wa a'lam. Jadi insya-Allah kita sambung lagi perbahasan kita pada masa yang akan datang. Wallahu taala a'la wa a'lam. Moga-moga Allah beri kita kefahaman, tambah kita ilmu, ya, benar, beri kita kefahaman akidah yang benar. Ya, terima amal ibadah kita, dan mudah-mudahan ia menjadi tiket kita ni untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul asr.